Tagi ikaw. May baskan. Nagaini. Nadeka. Iya. Keke lagi ke Pukesmas. Lagi berobat. Imunisasi. Iya. Semoga gitu. Oke. Sehat. Sehat. Walafiat. Jadi dokter gitu. Kaki di dalam. Nenek. Imunisasi. Hah? Kaki lagi imunisasi. Mama mana mama? Papa mana papa? Kerja. Iya. Aku mana aku? Di rumah, di sakit. Tete mana tete? Di rumah. Ini lagi Pukesmas. Ini sih terlalu nyanyi. Ini.